We start our class. Yeah, thank you. Adriana. Okay, signal flow graph. Last week kita dah cover a bit on the signal flow graph ni. Okay, cuba you all tengok contoh dekat situ apa yang madam nak share tu. Signal flow graph. Okay. So, dekat first slide ni, saya nak tunjukkan daripada block diagram, kita convert apa? Kita convert ataupun kita representkan signal flow graph from the block diagram. Okay, so hopefully you all dah capable much, untuk redraw signal flow graph. Okay, so far ada soalan tak? Macam mana nak draw signal flow graph from block diagram? So, Medin kena tahu tu how everybody punya respon. Boleh ke tak boleh nak draw signal flow graph daripada block diagram? Kalau senyap je Medin tak tahu, you all faham ke tidak tau. So, macam mana? So far faham madam. Okay, Amirul Syafiq. How about the rest? Okay ke? Okay, very good. Okay, now dekat sini ada a few yang madam nak share macam mana nak draw signal flow graph. Okay, kalau you tengok dekat kita punya example ni. Okay. Hari tu madam, madam ajar apa? Kita tengok dia punya summing point, summing junction. Kalau you tengok dekat sini, madam ada tulis SJ, PP. Okay, SJ tu dah adalah summing junction or summing point. Okay. This is our summing junction or summing point. And this one, dua ni adalah pick off point. And then this is a summing junction. This is a pick off point. Okay. Right. So, sekarang ni macam mana, let's say lah, saya refresh sikit ya, macam mana kita nak redraw. Kita nak draw signal flow graph. First, you all kena find out ataupun label dekat block diagram tu. Let's say first summing junction tu dengan node 1. Okay, dekat sini pick off point. Pick off point dengan pick off point, you all boleh combine kalau nak buat signal flow. Okay, tapi pick off dengan summing junction tak boleh combine. Okay, so itu kena bear in mind lah. Pick off dengan pick off, you all boleh combine jadi satu node. So, meaning jadi node number two. This is a summing junction number three and this is a pick off number four. That's why kalau you tengok dekat sini, medium buat ni node satu untuk summing junction, node number dua ni represent pick off point number dua tu. Okay, madam dah combinekan pick off dengan pick off. Pick off dengan pick off boleh boleh combine. Pick off dengan summing tak boleh, right? Dan this is represent node number three, summing junction, and then the last one is node number four. Okay, for pick off point. Okay, from there kita start buat dia punya main flow. Okay, ni consider madam panggil dia forward parts. Okay, and then you have to put all the arrow. Right? Lepas tu label. Apa main. Okay, this is the main. So you have to label lah G2 from node 2 and 1. Between 2, node 2 and node 3 is G3 and Centra. Okay, lepas tu untuk G1. Okay, for G1 ni from node 2, you come back to node 1. So kena case lah. Like this from 2 to 1 and then you have to label G1. Okay.
And then how about G4 from here to here? G4 adalah from 2, from node 2 to node 3. Okay. And then the last one, G5. G5 is from node 4 and then comes to node number 1. Okay. This is lah. Okay. This is G5, right? Okay. This is the way macam mana kita nak draw a signal flow graph from the block diagram. Okay. So now from here, macam mana kita nak define loop tadi? How to define loop gain? Step one. Step one kita kena define apa? Sorry, step one kita kena define forward paths. Okay, meaning sometimes dia label M forward ni, sometimes dia label P. Okay, so dekat sini medium, contoh ni medium buat P lah. Okay. Tengok kita ada berapa forward dekat sini. How many forward we have? Siapa boleh jawab ada berapa forward dekat sini? Ada berapa forward? 2. Okay, very good. 2. So meaning the first forward adalah yang straight line ya. Yeah? Okay, this is your forward number 1. Okay, how about forward number 2? Kat mana forward number 2? Okay, forward number 2 meaning you start from node 1, kita lalu ikut sini and then okay, this is forward number 2, betul tak? That's a forward number 2. Okay, so kita listkan apa forward number 1 kita tadi. G2, G3, G2, G3, G6. Okay, this is your forward number 1. And then forward number 2, the element or the gain is a G2, G4, G6. Betul tak? Betul ke? P1 adalah G2, G3, G6 and another forward part is they go through from input. They lalu ikut G2, lepas tu G4, G6. Okay. Right? We have a 2 forward and lepas tu kita cari loop gain. Loop gain. So apa kita punya loop gain 1? What's our loop gain number 1? So medium padam ni ya. So nak nampakkan loop dia. Okay. How many loops we have from this example? Ada berapa loop? Tiga. Okay. Boleh bagi yang pertama. Apa dia? Betul ke? Loop G1, G2. Okay, good. G1, G2. Okay, this is our first loop. G3, G4. G3, G4. G3, G4 kita tak boleh declare loop. Cuba tengok arrow dia. Kan arrow G4 tu dia bertembung tak bolehlah jadikan loop. Betul tak? Untuk jadikan loop, kita kena, let's say kita start from node sini, yang medium sketch ni. Kita follow arrow and then kita follow arrow dia. Okay, itu adalah loop. Kalau macam G3, G4, kita datang ke arah sini and then bila kita nak patah balik, kita dah bertembung arrow kan? Betul tak? So, tu tak boleh jadi loop. Okay, this is yang G3, G4 tu tak boleh buat loop. Okay, apa lagi? Mana lagi loop yang lain? Siapa nampak loop lain? G2, G3, G6, G5. Ah, very good.
yang besar tu kan. So meaning G2, G3, G6 and then daripada G6 ni kita boleh patah balik dekat sini. Okay. So meaning our next second loop adalah sama dengan G2, G3, G6, G5. Okay, 2, 3, 6 and 5. Okay, so ada lagi tak? Ada lagi tak loop? Agak-agak. Okay, very good. Okay, ada lagi tak loop? Siapa nampak? Kita ada another one loop. Instead of kita lalu ikut G3, kita boleh lalu ikut mana untuk buat loop? Siapa nampak? Boleh tak kalau medium buat macam ni? Pergi G4. Pergi G2, pergi kat G4, G6 and then madam can come back to start note. Boleh tak? Boleh ke tak boleh? Boleh. Okay, very good. Okay, G2, G4, G6 and G5. Okay, so maksudnya dekat sini kita boleh buat ada dua laluan. Sorry, adalah. First dilalui ikut G3 untuk buat satu loop. And then the third loop tadi kita boleh lalui ikut G4. And then can come back balik dekat samping dekat kita punya note nombor satu tadi. Okay? So we have a three loop. Ada lagi tak? Sekejap, kita padam ni. Okay, ada lagi ke? Ini satu, lepas tu yang besar lalu ikut sini. Ini dah habis. So kita ada tiga loops. Okay. Any non-touching loop tak? Ada tak non-touching loop dekat sini? Okay, ni nombor satu. Kita define forward parts. Nombor dua, kita cari our loop gain. And then supposedly, nombor tiga, kita define non-touching loop gain. Ada ke tak ada loop yang bersentuh? Loop yang tidak bersentuh, non-touching. Ada ke non-touching loop gain dekat sini? Ada tak? Tak ada kan? Okay, good. Fika. Okay, Natasha. Okay, very good. Okay, so far kita dah tak ada non-touching loop gain. So, jadi. So, maksudnya this one is not applicable. Okay, daripada sini step 1, step 2, step 3 kita dah buat, kita cari dia punya determinant. Determinant adalah 1 minus kat dalam ni is summation loop 1 plus loop 2 plus loop 3. Okay, and then because of step number 3 tu non-touching loop gain tak ada, so maksudnya determinant kita sampai sini je lah. Okay. Okay, so tu step number 4, cari determinant. Now kita nak buat step number 5. Step number 5 ni kita nak cari cofactor. Okay, cofactor ni sekarang untuk define cofactor, cofactor kita akan ada 2 lah sebab kita ada forward 2. Okay, cofactor ni akan reflect pada kita punya forward. Kalau kita punya forward part ataupun kalau kita punya P ada 2, so maksudnya cofactor kita akan ada 2. Okay, so untuk cari cofactor 1, kita kena refer pada P1. Kita kena refer pada forward number 1. Okay, now where is our forward number 1 tadi? 2, 3, 6. Okay, ini adalah forward number 1. Okay. So, kalau ikut pada definition, how to define the forward, form by eliminating, maksudnya kita eliminate
from determinant, loop gain that touch the k forward part. So maksudnya untuk cari cofactor 1, kita refer dekat P1. Lepas tu, daripada P1 tu, kita ambil kita punya determinant. Okay, mana kita punya determinant tadi? So kita copy balik ya. So let's say, Madam tunjuk. Kita copy balik determinant. Determinant sama dengan 1 tolak. Alamak, sorry. Tolak L1. Summation eh. 1 minus summation. Okay, L2 plus L3. Okay, this is our determinant. Now, dia mention dekat situ, eliminating from determinant, loop gain that touch the forward part. So, maksudnya sekarang ni, kita eliminatekan loop yang bersentuh dengan P1. Okay, kita refer kat sini. Okay, kita refer dekat P1. Mana P1 kita tadi? Where is our P1? P1 adalah yang medium dah lukis ni. Yang biru ni. Okay. So, kita tengok. Kita tengok satu-satu. Kita ada 3 L kan? Kita ada 3 loop. Okay. So, sama dengan 1 minus. Okay, loop 1. Bersentuh ke tidak dengan P1? Yang mana bersentuh, kita tak payah masukkan dekat dalam kita apa? Apa benda dia nak buat tadi ya? Sekejap eh, sekejap eh. Okay. So ini adalah yang ni adalah determinant. Okey, nak cari delta 1 sama dengan dia kata copy balik determinant. Let's say lah I copy balik determinant L1 plus L2 plus L3. Okey, this is your determinant. Okey. Okey, nak bagi faham ni. Sekejap. Copy balik your determinant. Alamak, ni apa? So ni tadi adalah delta 2. Kena refer dekat P2. Okay, sekarang ni kita copy balik nak cari delta 1. Delta 1 sama dengan eliminating from determinant. So, I am copy balik determinant ya. This is our determinant. Ini kita punya determinant. Copy balik determinant tu. 1 minus L1 campur L2 campur L3. Okay, this is our determinant. Kita nak cari cofactor number 1, okay? So, untuk cari cofactor number 1, kita refer pada P1. So, meaning P1 kita adalah ni. Ni adalah kita punya P1. So, semua loop yang yang touching P1, so kita eliminatekan ataupun kita deletekan dia. Kita removekan dia daripada kita punya determinant tadi tu. Okay, so jadi 1 tolak so L1 touching or non-touching with forward number 1. L1 kita. Where is our L1? Ini adalah L1 kita. Bersentuh ke tidak dengan forward? Bersentuh ke tidak dengan forward? Okay, touching kan? Ain, Raida, okay. So, touching. So, bila bersentuh, kita remove. Okay. So, L2 also touching. L3 pun bersentuh sebab L2 kita adalah this one kan? Okay, ini adalah kita punya L2. Of course touching dengan line yang warna biru tu. Kita punya forward 1 and then kita punya forward 2 tadi kat sini. Also touching juga. Okay, so jadi L3 pun kita buang. Okay, so jadi jawapan dia tinggallah 1. Okay, this is the way macam mana nak cari cofactor number 1. Okay. So, next nak cari cofactor number 2 pula. Cofactor number 2, kena refer lah dekat
sini. Kena refer dekat forward nombor 2. Dan kita copy balik determinant tu. So untuk biasakan you all, you all copy balik determinant dekat sini. Delta 2, cofactor 2 sama dengan copy balik you all punya determinant L1, L2 plus L3. Tapi kalau dah familiar, tak perlu lukislah, tak perlu tulislah balik determinant yang panjang-panjang ni. Nak jimat masa kan? Ha, ni determinant ni. So refer saja dekat sini. Refer saja determinant kat sini, you all consider macam congak je lah balik. Okay, yang mana bersentuh maksudnya remove saja. Okay. So sekarang determinant number 2. Okay. So how to define determinant number 2? So kena tengok forward yang kedua. So mana kita punya forward number 2? Forward number 2 kita sini ikut default sana. Okay. So ada tak loop yang kita nak cari so kita nak cari non-touching. Okay, sekarang ni tiga loop tu touching or non-touching with our forward number 2. Tiga loop, kita tengok tiga loop tu balik. Touching or non-touching. Touching or non-touching. Untuk P, untuk data 2. Okay, so meaning tiga-tiga loop tu touching. Okay, bila touching, kita buanglah. So, jadi jawapan dia tinggallah satu juga. Okay, boleh follow tak? So, itu adalah step number 5 kita untuk define cofactor. So far, any question? Siapa yang tak berapa clear lagi macam mana nak define cofactor? Siapa tadi yang tak berapa familiar dengan cofactor? Nurul Asmat, sekarang dah okey tak? Boleh tak nak define cofactor? Nak cari cofactor dah boleh tak? Boleh. Okay, very good. Okay, so bila kita dah buat step number 5, so kita dah bolehlah cari apa? Transfer function. Kat mana nak tulis transfer function ni? Sekejap ya, medium gerakkan sikit benda ni. Okay, kita dah declare dah semua tu. So, how to define transfer function? Transfer function CS step number 6. Nak define transfer function eh. C over RS equal, so kita ada 2P. P1 multiply with data 1 plus summation of cofactor multiply, alamak ni 2. P2 multiply dengan cofactor number 2 and over determinant. So you all copy balik lah apa you punya P1 tadi. Okay, what's your P1 element atau apa? Gain P1 tu darabkan dengan 1. Okay, so dapatlah apa kat sini. Listkan balik. Okay ke? Boleh tak? So P1 data 1, P2 data 2 and over determinant. Okay, bahagi dengan determinant. So semua tu kena tulis semua balik apa dia punya, kena detail. Okay, kena detail kat situ. Okay. So, ada soalan tak sampai sini? Any question? Okay, ada soalan. May then proceed next example. Okay, next example ni maybe senang sikit lah sebab medium dah bagi number. Saya tak buat dalam G1 or G2 or H. Saya just replace with the number. That's much more easier lah. You all just tulis number, maksudnya multiply je lah number tu nanti. Okay, contoh dia.
Cuba tengok example ni. Okay. Ni madam dah, apa ni, bagi signal flow graph. Okay. So, first kena cari apa? Forward kan? Okay, let's number satu. Apa yang madam dah tulis kat sini. Ni, take one. Take one kita adalah nak cari forward gain. Dekat sini, dia label dengan M. Actually, M ke K ke, sorry, M ataupun P sama lah. Okay, so sekarang saya bagi satu contoh je. Forward satu. Where is your forward number one? So, cuba tengok example tu. Okay. Input and output kita. Okay, first node ni lah. Ini adalah kita punya node input. Ini adalah node output, okay. And then, first kita kena cari forward. So, what is your forward path gain dekat sini? Okay, example satu tu medium dah bagi. Okay, forward satu dia adalah from here to here kan? Okay, itu adalah forward number one. So, meaning kita tulis saja. Maksudnya satu, darab tiga, darab tiga, darab satu, darab satu. So, kita akan dapat ni lah. Okey ke? Lagi senang kan nak buat? Kita dapat 36. Satu, darab tiga, darab tiga, darab empat, darab satu. Tiga darab tiga, sembilan, sembilan darab empat, 36. Okey. Clear tak dekat sini? Kelas, okey ke tak okey? Okey, very good. Inala ni siapa? Elina. Okey, okey, okey. Ingatkan siapa tadi? Four tu dari mana, madam? Okey, kejap. Four. Ya, salah lah tu. Apa? Apa benda ni? Kejap, kejap, kejap. Apa? Solution ni salah. Okay, thank you. Siapa, siapa tadi? Nurul Asma. Daripada jauh pun dia boleh nampak. Okay, thank you very much Nurul Asma. Medium pun tak nampak kat sini. Okay, like. Okay, sebenarnya? Kejap, salah lah solution yang medium ambil ni daripada slide orang lain ni. Okay, so kita jangan pakai jawapan dia. Cancel terus. Okay. Kita cari solution kita sendiri. Okay, we start again. Cari forward number one. Okay, forward number one kita. What is our forward number one? So, kita buat balik. Okay, P1. P1 sama dengan apa tadi? Kita start from here. Okay. So, meaning one, 3, 3. Apa tadi? 1, 3, 3, 1, 1. Okay, ni cari jawapan lah. Okay, so how about P2? P2 kita kat mana? Nak lari ikut mana P2? Okay, P2 nak lari ikut mana? Siapa nampak P2? Where is our route? 1, 3, negatif 5, 1, 1. 1, 3, negatif 5, 1, 1. Yes, very good. So, meaning kita start dekat sini. And then kita lalu ikut 5. And then we can go to output. Okay, that's our P2. Kita adalah apa tadi? 1 darab dengan 3, darab dengan negatif 5, darab dengan 1, darab dengan 1. Okay, so you cari jawapan ya. Ada lagi tak? Ada tak lagi route yang kita boleh pergi from input to output? Yes, very good. So, P ke 1, darab 5, darab 1. Okay? So,
ni root jadi satu. Kita start daripada input, selalu ikut sini. Then you can go to output. That's number 3, forward number 3. Okay, very good. Next step apa? Apa step? Ada lagi ke kita punya forward? Tengok arrow dia. Ikut sini dah. Ada dah. Ada tiga je. Okay, ni adalah step number 1. So step number 2, kita nak cari loop gain. Okay, so ni step number 2 kita kat sini. Step number 1 done. Loop gain, contoh medium bagi kat sini ada satu, loop satu. Tiga darab dengan dua. So maksudnya ini adalah kita punya loop satu. Okay, tiga darab negatif dua dapatlah negatif enam. Apa lagi loop? Apa lagi loop yang you all boleh nampak? So medium padam ni. Okay. Apa loop? Next loop. Tiga, satu, negatif tiga. Tiga, satu, negatif tiga. Okay. So, meaning tiga, satu, negatif tiga. This one. Okay, very good. So, jadi L2 sama dengan tiga, negatif satu, negatif tiga. Okay. So, you all solvekan ya. Berapa jawapan dia? Negatif sembilan. Kan? 32, 33. Okey, negatif 9. Ada lagi tak? Ada lagi tak loop? Ini loop 2. Ada lagi? Siapa nampak loop mana lagi? Ada orang WhatsApp medium ya? WhatsApp pula dah. Check. Medium tak selalu tak tengok kat tepi dia. Kejap. Sekejap. Medium tak nampak tak eh. 1 negatif 5. 5 negatif 2 negatif 3. Kejap. Okey. Satu, satu, lima, satu. Apa forward? Lima, negatif dua. Lima. Lima. Yang negatif lima tu betul. Wan Akmal, satu negatif lima, mana ada satu negatif lima? Satu negatif lima tu apa Wan Akmal? Tu forward kan? Forward ke apa tadi tu? Ada lagi tak loop? So ni loop 1, lepas tu this one loop 2. Di sini. 3, 4. Yang kecil tu madam, yang loop kecil tu bukan loop ke madam? Negatif 5 tu. Haa. Haa betul, itu loop. So maksudnya ada satu elemen saja. Okay. Satu so elemen je? Haa. So dia negatif 5 je ke ataupun dia satu negatif 5 ataupun negatif 5 je. Negatif 5 je. Okey. So meaning L3 sama dengan negatif jap. So negatif 5 ajalah yang ni. Okay, this one. Okay. So negatif 5. So kita ada rasanya ada tiga loop je kot. Kan?
L1, lepas tu ni patah balik. Yang ni dia start dekat node yang sama and then come back. Ada lagi ke? Tak ada ni arrow ke arah sana. Di atas. Ada lagi satu. Siapa tulis tadi? Bawah media nampak. -5, -1, -3. Siapa tadi jawab? Sekejap ya. Lima. Ada tak siapa nampak lagi satu loop? Yang ni, yang ni siapa? Afika jawab -2, -3. -2, -3. Tak ada. Siapa nampak ada lagi satu loop? Kita lalui kod -5. -5, -1, -3, madam. Yes, very good. -5, 1, 3. Betul. So ada banyak loop lah kat sini kan. Sekejap. Padami. Nak bagi nampak. Okay. So macam ni. Tadi kita dah buat satu ikut sini kan. So untuk lagi satu kita lalu ikut sini. 5, 1. And then we can come back. Okay, so itu adalah loop. Lagi satu, L4 sama dengan -5, -5, 1 and 3. So dapatlah -15. Okay, 5, 1, 3. Okay. So ada lagi? Ada agak, ada lagi tak agak-agak? So ni 1, 2, 3, 4. Ada lagi tak? Siapa boleh nampak daripada jauh tu? Ada lagi ke tak ada? Tak ada. Okay, right. So we have 4 loops. Okay. Apa next step dia? Ikutkan step number 3 adalah. Madam. Ya. Kalau yang 5, -5 tu tak termasuk ke ataupun dia lain juga, madam? 5, -5. Sebab 5 tu dia kena kat touch point dengan ni. Yang dekat -5 punya not tu. So maksudnya you nak 5 dengan -5 eh cakap? Yes. Maksudnya kat sini? Yang bawah tu, ya. Yeah. Dengan sini? Macam mana nak balik-balik kat sini? Okay, tak okay, boleh okay. Balik kan? Okay, nak kita kena kita start not tu and then kita boleh pergi balik dekat dia. That's kita consider not. Okay. Okay, madam. Okay, right. Very good. Okay, now next step kita cari. Okay, forward dah, loop dah, non-touching. Step number 3. Non-touching loop gain. Ada ke tak ada non-touching loop gain? Ada tak agak-agak? Ada kan? Betul tak? So tadi kita declare ini adalah S1 dan ini adalah kita punya L3. So lepas tu L2 kita mana L2? 3, 1, negatif 3. So yang ini adalah kita punya L number 2. Lepas tu L number 4 kita lalu kat bawah ni. Ni adalah L4. Okay, betul tak? So ni S1. Lepas tu 2 yang kat atas tu, lepas tu 3 kat yang 1 tu, yang 4 dalam lalu ikut L5. Okay. Okay, kita ada 4 loops. Ada tak non-touching loop gain? Kita comparekan 1 dengan 2. Touching kan? Okay, touching tak payah declare lah. 1 dengan 3. Touching or non-touching? 1 and 3. One and three. One and three, non-touching. Okay, right. Okay. L1 darab dengan L3. Okay.
Soal satu kita apa jawapan kita tadi? Negatif 6 darab dengan L3 negatif 5. So dapatlah 30. Okay, itu adalah non-touching yang pertama. Negatif 6 kita dah kira kan tadi L1 kita adalah negatif 6 dan L3 kita adalah minus 5. So kita multiply kan dapatlah 30. Ada lagi tak? So kita dah compare L1 dengan L2 touching. L1 dengan L3 dan L1 dengan L4 touching. Okay, tak ada. Apa lagi yang tak touching? Kalau compare 2 dengan 3 touching. 2 dengan 4 touching. 3 dengan 4 touching. Ada lagi tak? Ada lagi tak nak touching duk gain? Ah, ada. Ada ke? Siapa ni cakap? Non touching L4, L3. L4, L3. Dia lalu tak dekat node tu? L4 dengan L3. L4 dengan L3. L4 dengan L3. Cuba tengok balik L4 dengan L3. Touching ke tak? L4 kita adalah mana laluan L4 kita? L4 kita kat sini, kat sini, kat sini. Dan ini adalah L3. So dia consider kat sini. So touching lah. Okay. Ha, kat situ touching. Okay, right. So tak ada dah eh. So meaning we don't have any non-touching loop gain. So meaning kita ada satu saja non-touching loop gain. Okay, right. So step number 4 kita nak cari apa tadi? Apa? Determinant kan? Okay. Step number 4, we want to define determinant delta sama dengan sukanya nak tulis ni. 1 minus summation of L1 plus L2 plus L3 plus L4. Okay. Formula determinan 1 minus summation of loop gain plus dengan summation of non-touching loop gain taken 2 kan kita buat tadi tu. Okay, so mana? L1, L3. Okay, so this is our determinan. Okay, step number 5, kita nak define cofactor. So kita ada 3 cofactor. Sorry. Kita ada 3 forward. So meaning kita ada 3 cofactor lah. So cofactor pertama. Cofactor pertama kita copy balik determinan eh. So nak bagi you all nampak. 3 campur L4 plus L1 L3. Okay, kita copy balik determinan. Jadi sama dengan apa kat sini? Cofactor 1 refer dekat forward 1. Where is our forward number 1? This is our forward number 1. Any non-touching loop gain? So kita tengok apa? Kita tengok satu-satu. L1. L1 touching kan dengan P1. So bila touching, kita buang. So bila sini ada L1, kat sini pun ada L1. So buang juga. Okay, L2 also touching, kita remove. L3 also touching. L4 pun touching. So jadi tinggallah 1. Okay. So untuk cari cofactor number 2, refer dekat P2. Where is our P2? P2 kita tadi apa? 1, 3, lalu ikut 5, lalu ikut 1, darab 1. Okay. P2. P2 jawapan dia apa? So Medan dah buat banyak kali dah cari cofactor. How about data tu? Berapa jawapan data tu? Siapa boleh beritahu Medan jawapan data tu? Apa jawapan data tu? Apa kita punya data tu? 1. Yes, very good.
Okay, jawapan dia satu kita. Satu, sebab kita refer dekat forward number two kita. Forward number two kita. Sini. Lalu kod lima. Ini patah balik. So maksudnya semua loop yang kita dah declare tadi bersentuh dengan forward number dua. So jadi jawapan dia satu. Sama juga kita deletekan daripada ikutkan you copy balik determinant kan. So ini kalau dah biasa, dah familiar, you refer je dekat determinant ni. Lepas tu congak. So L1, L2, L3, L4 buang. Maksudnya sebab bila sini dah ada L1, sini pun ada L1. So maksudnya secara automatik dia akan delete. Okay, so jadi jawapan dia satu. Okay. So macam mana nak cari cofactor number tiga? Cofactor number tiga kita tadi lalu ikut. Okay, cofactor number tiga kita datang sini. Lalu ikut sini, pergi sana. Okay. Ada tak non-touching loop gain with forward number three? Ada tak non-touching loop gain? Siapa boleh nampak dekat situ non-touching loop gain? Ataupun apa jawapan L3? L3 kita tadi adalah negatif 5. Kan dia sentuh dekat node tu? Ni tak boleh. Ni kita punya L3 kan? Betul tak? So kan dia lalu kat sini. Ni node. Not sini, lalu dekat sini, and then dia lalu not sini and pergi sana. Ni adalah kita punya P3. Okay, dia bersentuh kat sini. Betul tak? Dia touching not semasa kita semasa kita define loop number 3 kita. So, touching jugalah kat situ. Okay. Itu tak boleh dikira non-touching yang tu. L4 kita 5, 1, 3. Touching juga. Not last ni. Okay. Not last ni touching semasa kita buat ini adalah kita punya loop. Kan? Ni loop. Dia kongsi kat situ. Dia lalu dekat loop, dekat node tu, ni patah balik. Okay, so jadi jawapan dia sama dengan 1. Okay, ada soalan tak sampai sini? Any question? How to define cofactor? Lepas tu, step number 6 kita masukkan dalam formula lah. CS over RS equal P1 theta 1 plus P2 theta 2 plus P3 theta 3 over determinant. Ha, sama dengan apa? P tadi jawapan dia apa? P tadi 1 darab 3 darab 3 9 kan? P2 negatif 15. P3 5. Ha, so daraplah P1 kita 9. Darab dengan 1 plus P2 kita P2 kita negatif 15 darab 1 plus P3 kita 5 darab 1 over determinant. Siapa dah cari determinant? Siapa boleh bagi madam number untuk determinant? Ni nak cancel balik ni, nak tulis elok balik. L1, L3. So berapa jawapan determinant? Siapa boleh tolong madam cari jawapan? L1 tambah L2 tambah L3 tambah L4. Nak jawapan determinant? Siapa boleh bagi jawapan determinant, please? Sama dengan apa? Bagi number. L1 tadi dah dapat 6, negatif 6.
darab negatif 9, darab negatif 5, darab negatif 15. Lepas tu campur L1 darab L2. L1 darab L2 kita tadi adalah ni 30. Okey. Ni 30. Berapa kita punya L1 campur L2 campur L3 campur L4? Berapa? Ya, ada tak orang tulis dekat jawapan dapat apa? Negatif 35. Negatif 35. Kita punya determinan ke? Yang L1 plus L2 plus L3 plus L4 tu. Okey, negatif eh? Negatif, negatif, positif, positif, darab negatif, negatif. Negatif ke ataupun positif? Positif dapat 6. Dapat, dapat positif kan? Berapa jawapan dia tadi? Sorry? Dapat 6. Satu tu tolak dengan semua kan? Negatif 6, tolak 9, tolak 5, tolak 15. Betul tak? So dapatlah negatif 35. Okey. Negatif 35 campur 30. So jawapan dia negatif 5. Betul ke? Betul eh? Okay, good. Thank you. Elina eh? Ya. Yeah. Okay, okay. Negatif 5. Tapi madam kira kan satu tolak negatif 5. Ha? Yang value satu depan. Betul, betul, betul. Satu kat depan 6, tu. Kan? Ya, kena ambil, kena ambil, kena ambil. Betul, betul, betul. Sebab dia ada satu ni. Allah Akbar. Dia didik ke dong. Satu ni. Satu tolak tolak kan? Satu tolak tolak jadi 36. 36. Macam mana? Satu tolak dalam tu. Jadi satu, satu campur tolak, kan? Campur 5. Kan? Dia akan jadi. Sekejap. Dia akan jadi. Mana nak tulis ni determinan ni? Nak tulis cari balik determinan. So determinan kita sama dengan 1 minus ni jadi 35. Betul tak? Lepas tu ni campur 30 kan? Betul tak? So jadi sama dengan 36 campur 30. Betul? Betul ke? Betul tak? Betul. Dia akan jadi sama dengan 1 tolak tolak dapat campur kan? 36 lepas tu campur dengan 30. Betul ke macam ni? Betul, betul. Betul kan? So jadi, 67. Betul? 66. 66. 67 kan? 67 macam berapa? Berapa? Berapa jawapan dia? 66. 66? Sebab yang negatif 35 tu madam positifkan jadi 36. Okay, sorry. Puasa. Tak apa. Okay, thank you. So ni kita bagi dia 66. Okay, dapat berapa jawapan dia? Okay. Last kali, transfer function dia dapat berapa? 9 tolak 15. Lepas tu berapa lah? Campur 5 ni. Kan? P3 kita 5. Okay, tambah bagi dengan 66. Nanti kira balik. Okay, betul tak Mary dapat macam ni? Buruknya tulisan. Okay, bahagi dengan 66. So, jadi daripada sini sama dengan 9 tolak 15 tolak dengan 5 bahagi dengan 66. Berapa jawapan dia? 9 tolak 20. Dapat berapa? Kita bagi 66. Berapa jawapan dia?
Transfer function. Step number 6. Cepat. Berapa jawapan? Okay, nak jawapan last berapa? Siapa boleh bagi jawapan last? 9 tolak 5, 5 tolak 5 bahagi 66. Berapa ni? Minus 1. Minus 1 bahagi 66. Betul ke? Minus 1 bahagi 6. Ya, yeah, minus 6 of, minus 1 over 6. Betul ke? Minus 1. So maksudnya dekat atas kita ni jawapan dia 9 tolak 15 tolak 5. Ha, berapa 9 tolak 15 tolak 5? 9 tolak 15 tolak 5. Negatif 15. Ya. Dia nak tanya. Ha. F4 tu kan. Apa patutnya dia negatif 5 kali 1 kali negatif 3 negatif ke? 5. Ah, negatif 3. Betul. Positif kan? Ya. Okay, very good. So ni negatif. So jadi ni plus lah kan? So so sekarang kita punya determinan dah lain lah kan? Betul tak? Kira balik. Okay. So kira semula berapa kita punya L1. L1 kita tadi, L4 kita dah jadi 15. Positif. Dapat so kira balik. Negatif 5. Apa negatif 5? Determinan? Yang L1, L2, L3, L4 tu. Determinan. Yeah. 1 tambah 5 tambah 30. Okay. Total dia 36. Tambah 5. Tolak 5 eh? Betul? So ni akan jadi 5. So jawapan dia 36. Okay. So ni salah, itu salah. So daripada mana kita dah trace. So maksudnya itu je lah kan, determinan je lah berubah kan, betul tak? So determinan kita kan sekarang adalah 36 bahagi dengan 36. Yang ni adalah 9 tolak 15 tolak 5 adalah negatif 11 bagi dengan 36. So inilah jawapan dia. Okay. Betul tak? So nanti you all check balik ya, betul ke tidak jawapan yang kita kira ni. Satu per minus 36. Macam mana? Minus 1 over 36 eh? Jawapan dia? Sekarang jawapan dia berapa? Minus 1. Minus 1 over 36. Maksudnya adalah somewhere yang kita dah tersilap. Dekat mana salahnya ni? P1? P1, P2. Nanti kira lah balik kat mana silap tu. Ini satu. Madam salah dekat 9 tolak 15 tambah 5. Dekat 9. Dekat step yang ni lah. Ni. Betul? So kat situ adalah P1 delta 1. P1 kita. Sorry. P2 kita berapa? P2 kita negatif 15 ke positif?
Cuba tengok balik kat mana kita punya P2. Macam mana dapat positif? Ni positif eh? P2 kita berapa? P2 kita tadi 1 darab 3 darab negatif 5 darab 1. P2 dapat berapa P2? P2 kita berapa? P2 kita negatif 15. Betullah. Okey, so jadi yang dekat 9. Macam mana dapat yang tu? Yang bawah sekali medium yang P3 tu jadi negatif 5. Sekejap eh. Sekejap medium nak trace balik yang bawah sekali. P3 jadi negatif 5. P3 kita 1. 5, 1. Madam lost. Peteri. Peteri kita berapa? Peteri kita 5. Oh. Okay. Okay, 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 okay. So ni plus. Kan? Sebab ni plus ni. Okey. Okey, right, Rida, thank you. Ni baru media nampak. Ha, duduk sini pun tak nampak. Okey, so jadilah negatif 1 over 36. Okey, thank you very much. 9 tolak 5 campur 5. Ha, okey, right. So ini last. Okay, done. Okay. So, ada soalan sampai sini? Ada soalan tak? Dah. So, lagi senang kalau kita replacekan with the number kan? Instead of kita salin G1, G2 tu. Susah nak. So, dia akan jadi panjang kan untuk you simplify. Okay, so this is the way macam macam mana kita nak simplify kan our apa? Mason's rule untuk dapatkan transfer function. Okay, so settle satu jawapan. Okay, ini adalah dia punya apa? Formula Mason's rule untuk dapatkan non-touching semua tu lah. Okay, nak dapatkan dimension. Okay, exercise 1. Siapa dah cuba exercise 1? Siapa dah cuba exercise 1? Cuma dah cuba ke exercise kita ni? Senyap je. Tak ada yang cuba ke? Okay. Mereka rasa mereka nak bagi number lah. Senang kita nak buat dekat sini. Kejap ya. Saya bagi number. So, lepas tu nanti you all cuba. Okay, madam bagi number. Apa nak buat?
Let's see. Madam buat ni sama dengan satu. Lepas tu G2 ni sama dengan dua. Ni kita bagi nombor je lah eh. Ni pun dua. Ni satu. Ni tiga. Ni satu. Okay, lepas tu G6 ni pun medium buat dua. Okay, lepas tu H1 ni medium buat negatif tiga. Negatif, negatif, negatif satu. Yang ini adalah negatif, negatif empat. Okay. Satu, kedua, satu, tiga, empat, dua, satu. Okay. Cuba buat exercise one. Kita buat with the numbering. So, tak payah ambil yang G1, G2, G3, G4 tu ya. Terus ambil number yang medium dah replace tu. Meh, cuba cepat exercise one. Cepat, siapa nak cuba? Madam bagi masa 5 minit. Okay, cuba. Okay, try do exercise one ni. Kita cari step satu. Cari forward parts. Okay. Nombor dua, cari loop gain. Nombor tiga, non-touching loop gain, if any. Nombor four, cari determinant. Nombor five, cari cofactor. Okay. Determinan. Ini adalah delta dan ini adalah delta K, cofactor. Okay. Siapa nak cuba?
Okay, Natasha, thank you. Kita ada, we have two forward parts. P1-8, P2-12. Okay, very good. So, forward satu kita adalah this way. This is your forward number one. Okay. And then forward number two, kita lalu sini. And then kita lalu ke atas ni. Okay, so kita akan dapat dua forward. So, jadi P1 kita adalah P1 kita let's say lah 2 kali 2 kali 3. 4 kali 3, 12. Dan P2 kita tadi adalah 2-2 ni atas. So, 8. Okay. Betul. Okay, so loop 1. Loop 2. Loop 3. Ha, dapat berapa? Loop pula. Okey, loop 1, 2 darab negatif 3. Okey, betul. Loop 2 kita adalah minus 1, minus 1, 1. Okey, betul. So, this is. Okey, very good. Sekejap, saya nak tulis. So, ini adalah kita punya loop 1. Okey. Kita buat ini kita punya loop 2. Okay. So loop 1 kita adalah 2 darab negatif 3. So kita akan dapat negatif 6. Lepas tu lagi 1, 1 darab negatif 1 kita akan dapat 1. So loop 3. Loop 3, 1, 3, 4. 1, 3, 4. Okay, good. Loop 3 kita ni yang besar ni. 1 bagi 3 itu patah balik kat sini. Ini adalah kita punya ini adalah kita punya L3. Kan? Okey, 1 darab dengan 3 darab dengan negatif 4. So, dapatlah negatif 12. Ada lagi? 4. Negatif 1, 2, 4. 1, 2, 4. Yes, very good. Kita naik ke atas tu kan? So, R4 kita start daripada sini, pergi atas ni, okay, and then we come back, okay. So ini adalah L4, okay. Untuk L4 kita, 1, 2, negatif 4, so kita akan dapat negatif 8, okay. Kita nak tengok jawapan. Okay, very good. Ada lagi tak? Ada lagi tak loop? Satu. Tak ada dah kan? Okay, we have two forward parts and kita ada 4 non-touching loop gain. Sorry. Kita ada 4 loop gain. Okay. So dekat sini macam ada non-touching dia tekan antara 1 dengan 2, 3, 4. So kena declare lah apa dia.
Okey, ni adalah nombor satu kita. Ni nombor dua kita. Okey, so nombor tiga kita adalah non-touching. Non-touching loop gain maksudnya satu taken two. Maksudnya untuk nak cari non-touching ni, you all kena be careful lah. Let's say kalau banyak loop, mula-mula kena cari taken two at a time. Lepas tu taken three dan asentra lah kalau ada taken four. Maksudnya kita comparekan dua-dua dalam satu masa. Kalau dah habis tu, kita compare tiga pula dalam satu masa. So sekarang ni kita step. Kita buat step satu, non-touching loop gain taken two at a time. So kita compare dua-dua. So jadi kalau tengok dekat sini, kalau you all tengok, L1 tak bersentuh dengan L2. L1 non-touching with L3. L1 non-touching with L4. So jadi masukkanlah L1 kita adalah negatif 6. Negatif 1. Lepas tu L1 kita negatif 6. Darab dengan negatif 12. Lepas tu L1 kita negatif 6. Darab dengan negatif 8. So dapatlah jawapan dia. So ini adalah 6. 12 darab 6, 72 eh. Lepas tu 6 darab 8 berapa? 6 darab 8, 48. Betul ke? 6 darab 8. 6 darab 8, 48. Tahu tak? Kita tengok sikit. Dia punya jawapan. Ya, L1, L2. Betul. Kita kena cari non-touching. Non-touching loop gain taken two at a time. Okay, kita compare L1, L2. Okay. Kita compare L1, L2. Non-touching. So, bila non-touching, kita list lah kat sini. Okay, kita list L1, L2. Lepas tu kita tengok pula L1 dengan L3 tak bersentuh. So kita list kat sini. Lepas tu L1 dengan L4 tak bersentuh. So kita list kat sini. Bila, tapi bila kita compare pula 2 dengan 3. 2 dengan 3 bersentuh. So yang bersentuh kita tak payah list down lah. Okay. 2 dengan 3 touching. 2 dengan 4 touching. L3 and 4 touching. So sekarang ni cuma L1 saja dengan group yang kat tengah tu. Okay. Itu semua tidak bersentuh. So kita ada 3 non-touching loop gain taken 2. Okay, taken 3 tak ada. Okay, maksudnya tidak ada taken 3 lah kat sini. So kita dah declare kan. Kita dah analyse kan taken 2 at a time. Okay. Ada soalan sampai sini? So nak buat apa? Next dia apa? So kita dah cari forward loop, non-touching loop. Lepas tu next dia nak cari apa? Next dia kita kena cari determinant. Okay, next cari determinant. Delta. Determinant sama dengan 1 minus sampai tadi. L1 tambah L2 tambah L3 tambah L4. Tambah L4 lepas tu plus dengan summation of non-touching taken 2 at a time. Taken 2 kita ada L1, L2 plus L1, L3, plus L1, L4. Okay. So ini adalah kita punya determinant. Nanti you all masukkanlah value dia. Okay. So sekarang ni kita nak, kita buat determinant. Lepas tu kita nak cari yang cofactor tu. So ini adalah step number 4. Step number 5. Kita nak cari. Kita ada berapa forward? Dua forward. So delta 1 dan delta 2. Okay.
So delta 1 beta sama dengan apa? Siapa boleh bagi tahu madam? Delta 1 sama dengan apa? Okay, very good Nurul Azmat. Delta 1 kita sama dengan 1 sebab kita tengok forward 1 and then kita tengok kita punya loop gain. Semua loop gain kita guna not forward 1 kan? So jadi tinggallah 1. Okay, cofactor 2. Cofactor number 2 sama dengan apa? Okay, 1 juga. Very good, Natasha. So, kita dapat 1 juga. Okay, so jadi dah habis step 5. Step 6, kita cari transfer function. Okay, so what is our transfer function? Mana ni dia nak menconteng lagi ni? Okay, saya conteng lah kat tepi ni. Okay, so therefore our transfer function sama dengan P1 darab delta 1 plus forward 2 darab dengan cofactor 2 over dengan determinant. Okay, P1 delta 1, P1 kita 12 darab 1. Tambah P2 kita 8 darab 1 over dengan determinan. Siapa nak bagi jawapan kat madam? Apa jawapan determinan? Madam mana nak kira? Siapa bagi jawapan determinan? Determinan, jap. Mana jawapan? Siapa bagi jawapan kat madam? Determinan 154. So madam ambil je jawapan Natasha tu. 154 determinan. 154 determinan ke Natasha? Okay, thank you. Okay, 154. So jadi jawapan dia sama dengan apa? Dua belas darab 8, 96. Bagi 154. So inilah jawapan dia. Sepuluh over 77. Hakimi, apa transfer function? 10/77. Ten over 77. Betul ke? 10/77. Macam mana dapat 10 tu? Berapa jawapan yang sebenar ni? Alamak, campur. Sorry. Madam pergi darab pula. Sorry. Okay, okay, okay. Thank you, thank you. Okay, 10. Over 77. Okay, right. Okay, kita dapat 20 campur.
So dapatlah 10 bagi 7-7. Kita kecil kan. Okay, thank you. Okay, right. So, complete soalan exercise. Sorry, exercise nombor 1 kita. Okay. Okay, exercise 2. Exercise 2 pun Madam nak buat pakai number. Nanti you all practice ya. Senang sikit nak jawab kita kalau kita letak number. Satu. Okey. Ni satu kami dia buat satu kami dia buat satu ni saya buat negatif 5 tu cubalah buat jawapan ni 1 2 3 4 1 negatif 2 negatif 4 G81 G71 G61 minus GH4 F negatif 5. Okay. So. Yang ini, exercise 4 ni, you all kena sketch signal flow graph. Okay. Ni pun Madam bagi number lah. Senang nak buat. Ni buat 8. So ni saya buat 4. Ni 2. Ni 1. Ni 1. Ni 3. Okay. 8. 1. 4. 3. Last one. So ni I buat 5, 2, ni dia buat 5, ni dia buat 1, ni dia buat 2. Okay. Okay, exercise 2. Okay, cuba exercise nombor 2 ni dulu. Try exercise nombor 2 ya.
Okay, P1, 1, 2, 1, 2, 3, 4, 1. Okay, very good. Natasha? Okay. Ada lagi berapa forward? Ada berapa forward? Okay, ada satu saja. Ya, yeah, betul. Kita ada only one forward. Okay, lepas tu cuba define apa tu? Apa next number dua kita loop loop. Ha, cuba cari loop gain pula. How many loop gain? Okay. Satu. P1 forward sama dengan 1 darab 2. 1, 2, 3. 4. 1. So sama dengan 2 kali 3. 2 kali 3, 6. 6 kali 4. Dapat 24. Okay, lepas tu kita punya loop 1 kita minus 2 tu. Okay, betul. Loop 1. So ini adalah loop 1. Sama dengan 2. Darab dengan negatif 2. Kita dapatlah negatif 4. Okay. Lagi, madam nak tengok jawapan you all. Loop 2. Loop 2, 4, 4. Okay. So ini adalah loop number 2. Okay. Lagi. Mana lagi loop? Loop 3. 2, 3, 4, 1, 1. 2, 3, 4, 1, 1, 1, 1. Sekejap eh, 2, 3, 4, 1, tu patah balik. Okey, betul. Yang besar tu kan? Okey. Loop 4, negatif 5. Loop 4 kita adalah 1, 5 kan? 1, negatif 5. Okey, kena tulis apa dia punya number tu dulu. Okey, Asma ya. Eh? Maksudnya alpha kita adalah 1 darab negatif 5. Kita kena listkan apa dia punya gain. Okay. Sekejap. Okay, so yang besar ni. Yang besar ni adalah loop 3. Dan ini kita punya loop 4. Okay. So maksudnya L2 kita tadi adalah 4, negatif 4. So dapatlah 4 kali 4. Negatif 16 kan? Ya Allah. Lepas tu L3 kita adalah yang besar ni. Okay, 2 darab dengan 3 darab dengan 4, 1, 1, 1, 1, 1. Dua kali 3, 6, 6 kali 4, 24. Okay, L4 sama dengan 1 darab dengan negatif 5. So kita dapat negatif 5. Okay. Ada lagi loop? Ada lagi tak loop gain kita? Tak ada. Okay. So 1, 2, 3 yang besar. Thank you.
Okay, so we have four loop gains. Okay, so next cuba cari non-touching. Cuba cari non-touching loop gain. Kita punya step number tiga, cari non-touching loop gain. So kita tengok dulu taken 2, lepas tu kalau ada taken 3, okay? So apa kita punya taken 2? Taken 2, so kita dah list tadi L1, L2, L3, L4. So compare dua-dua, mula compare L1 dengan 2, lepas tu compare L1 dengan L3, lepas tu compare 1 dengan L4. Lepas tu next je 2, 3, 2 and 4, lepas tu 3 and 4. Kita pairkan dua-dua. Okay, so ada tak non-touching loop gain taken 2 at a time? Siapa ni? Hakimi, L2, L1. Okay, betul. Lepas tu L2 dengan 3 bersentuh. 1 dengan 2 betul, non-touching. Tapi kalau 2 dengan 3, touching. 2 dengan 4 betul. Kenapa 2 dengan 3 touching? Cuba tengok kenapa 2 dengan 3 touching. 2 duduk dekat dalam, 3 yang besar. Dia mesti consider not kan? Bila dia declare loop, masa you define loop tu, betul tak? Satu dengan dua, okay. Taken 3. Taken 3 pun ada juga, betul. 1, 2 dan 4. Ya, yeah, betul. 1 dengan 4, betul. Taken 2. Okay. 2 dengan 3 tak boleh. Okay, 2 dengan 3 tak boleh. Because 2 dengan 3, cuba tengok. 2 tu duduk. 2 tu duduk dalam... Dua tu dekat dalam loop 3 kan? Okay. Hakimi nampak tak kenapa 2 dengan 3 tak boleh buat non-touching loop gain? Hakimi nampak tak? Kenapa tak boleh 2 dan 3? Okay, right. Very good. So sekarang kita boleh buat L1. Okay. L1 dengan L2. Okay. Lepas tu L1, L2, L1, L4. So ni nanti you all bagilah berapa dia punya elemen tu. 1, 2, 1, 4. Lepas tu L2, L4 kan? Okay, mula 1, 2, 1, 4. Lepas tu 2 dengan 4. Betul ke? 1, 2, 1, 4, 2, 3. 2, 4. Kan? Lepas tu itu taken tu. So ini adalah T2. Dan kita ada 1 taken 3. Dengan L1 tak bersentuh dengan L2 dan tak bersentuh dengan L3. Sorry, L3 pula. L4. Okay. Betul tak? Media buat macam tu. One, two, four. Okay. Ada lagi tak non-touching loop gain daripada apa yang kita dah listkan tu? Kelas tolong medium, ada lagi ke non-touching loop gain ke dah habis dah? 1 dengan 2 1 dan 3. 1 dan 3 touching.
Okay, tak ada dah. Okay, thank you Nurul. Okay, so lepas cari Nanta Cilok Green, you all kena cari. So carilah jawapan dia L1, L2. Berapa jawapan L1, L2 ah? L1 kita negatif 4, L2 kita negatif 16. So jadi L1 kita negatif 4 darab dengan negatif 16. L1 kita adalah negatif 4 darab dengan L4 kita negatif 5. L2 kita negatif 16 darab dengan L4 negatif 5. Okay. Dan taken 3 kita negatif 4 negatif 16 sekejap 4 negatif 5. Okey, jawapan sama dengan apa? 4 darab 16 64 positif positif negatif positif dan ni 20 16 darab 5 80. Okey. Lepas tu 4 darab 16 darab 5. Ni dapat negatif 320. Okey. Betul tak jawapan medium ni? Betul ke jawapan medium untuk non-touching loop gain dia punya total? Betul. Okay, thank you Ilmi. Okay, now kita cari determinan. What's the determinan? Determinan sama dengan L1 campur-campur-campur tu 1 minus total of L1 plus L2 plus L3 plus L4. Okay, lepas tu 1 minus summation loop gain dan plus dengan summation non-touching. Alamak, panjangnya. Second 2. L1, L2 plus sekejap dia kena buat ke bawah ni. Plus L1, L2 plus L1, L4 plus L2, L4 minus plus 2 minus L1, L2, L4. Haa, ke. Ini adalah kita punya determinan. Haa, okey. Panjang tu determinan. Lepas cari determinan, kita cari cofactor. What is our cofactor? Ha, so cari cofactor kita. So kita ada berapa forward tadi? Kita ada 1 forward. So cofactor kita 1 je lah. Okay. So jadi sama dengan apa? Ha, siapa boleh cari? Siapa boleh bagi tahu madam apa cofactor kita? Forward kita adalah ni kita punya forward. Okay. So apa loop yang tidak bersentuh dengan kita punya forward 1? Ha, apa jawapannya? L1 touching kan? Okay, L1 touching. So bila touching, meanings so L1 tak termasuk lah. Okay, bila
Bila apa madam nak cakap, okay, forward satu, L1 touching. So madam pinjam aja dulu determinant ni, madam tak salin. Madam pinjam je. So L1 touching, so kita buang. L2 also touching. L3 also touching. So jadi bila L1 dekat situ dah ada, so ini pun secara automatik habislah ni, semua tak ada. 2 pun dah tak ada. Okay. So jadi yang ni pun ada satu, ni semua kita buang lah. Okay, so tinggal lah apa? So tinggal lah 1 minus L4. So sama dengan 1 tolak L4 kita tadi adalah negatif 5. Kan? So jadi tinggal 1 negatif negatif plus 5 dapatlah 6. Okay, ini adalah kita punya cofactor number 1. Okay. So madam nak tanya, siapa dah tolong kira determinant? Determinant kita sama dengan apa? Okay, Natasha pun bagi jawapan negatif 6. Okay, thank you. Determinan, siapa dah kira determinan? Dapat berapa determinan? 4, 8, 6. Okay, thank you Natasha. 4, 8, 6, 4, 8, 6. 4, 8, 6. 4, 8, 6. Okay, thank you very much. Okay, so jadi apa kita punya transfer function? Atau function mana tulis kat sini lah ya. C R sama dengan forward satu darab dengan cofactor satu, sebab kita ada satu saja cofactor kan. So jadi sama dengan P1 kita berapa tadi? Sekejap, alamak. Sekejap dah naik atas sekejap. P1 P1 kita tadi 24. Okay. 24 darab dengan 6 bagi dengan 4, 8, 6. So itulah jawapan dia. Okay. Bagi dengan 4, 8, 6. Okay. Nah, kalau nak kecilkan, kecilkan je lah. Okay. Betul tak? The overall transfer function. C over R. P1, cofactor 1, multi, over determinant. So dapatlah 144 over 486. Okay ke? Betul ke macam tu jawapan dia? Betul tak Natasha? P1 darab data 1. P1 kita tadi 24. Dan 6 adalah kita punya cofactor. Okay. Lepas tu bagi dengan 4, 6. Okay. Thank you. Okay. So far inilah kita punya signal flow graph using Mason's rule untuk dapatkan transfer function. Okay. So dan soalan last ni, you all ambil number dia. So lepas tu cuba buat ya. Exercise 4. Exercise 3 and 4 lah sepatutnya. 3 dah duduk ke bawah dah. So nanti ni madam akan share lah recorded video ni and then try buat. Okay. So all the numbers ni
Madam dah replacekan. So nanti cuba buat. Okay. So sekarang dah pukul berapa? Dah pukul 1. Okay, nanti try buat ya. So Madam akan share record video ni and then you all ambil soalan 3 dan 4 tu. Dapatkan signal flow graph. Lepas tu using Mason dapatkan transfer function. Okay.